Dagger speed 49 nama dia dapat draw card. Oh, combo ni. Ini banyak-banyak draw punya. So kita betul-betul kena fear dia. Kalau kita tak fear dia tak boleh eh. Ingat tau. Kita skip turn dulu. Wow. 85 damage. 171 dia betik. 134. Gila ke apa mag ni? Dia makan ubat apa ni? Baik, tak payah main. Dah tak payah, tak payah main. Kita fear dia je. Kita buat macam ni je lah. Tengok dia kena stun ke tak lah. Kita boleh curi lah. Kita curi. Okay, kita cuba curi tengok. Dapat curi nampaknya. Good job. Permulaan yang mengerikan daripada mag dia. Gila. Imba mag. Imba. Curi. Curi lagi. Okay. Nak kena stun pun tak guna. Dia ada Biden. So nanti dia ada combo yang banyak-banyak card tu. Dia ada dua eh. Dia ada dua. Kita kena teruskan pencurian. Teruskan pencurian. Kita cuba bunuh ni dengan 200 damage. Boleh mati tak? 200. Dia mungkin last stand lah. Tak nak bagi dia last stand lah. Tak nak bagi dia last stand. Dapat 2 kad lagi. Okay. 159. Kecoh siapa dia ni. Dah. Ada lagi energy ke ni? Dah kena curi banyak-banyak ni. Okay, kita tengok dia buzzer kad. Okay, silakan buzzer kad. Banyak energy dia eh. Okay. Apa dia buat. Matikan dia terus mag dia. Okay, kita fear dia satu round. Okay, dia berapa. Okay, cantik kena fear. Alright, kita teruskan lagi project fear. Alamak, ini kat belakang. Tak cantik pula. Tapi tak apalah, kita all in je. Tak ada apa-apa, tak ada apa-apalah. Okey, jom. Shiba sedap leh, hentam sakit leh. Itulah gunanya beast damage. Ya, tu dia.